肉。他问到底谁是拉辛当比基啊？你们还认识吗？我们的苏邦的同胞，你知道吗？行动党的秘书长林冠英为什么会坐牢两年呢、啊？假咖喱本安座，因为捍卫一个15岁未成年的马来少女，就是被一个跟这个名字一模一样的丹西拉辛当比基侵犯了，我们为了他伸张正义，打抱不平，最后林冠英坐牢两年。爽的人没有事啊，爽的人无代志。做无做无爽的人，吊着脚骨吃咖喱饭，有天理无啊？各位同胞，我往西个的，未到高雄台湾去呢。Orang yang syok yang lakukan jenayah tersebut, perobohkan budak tersebut, yang syok lah kononnya, tak ada masalah, tak dikenakan tindakan. Orang yang tolong bela anak gadis perempuan itu, Ling Guan Ying masuk penjara 2 tahun, ada ke tidak? Apa punya undang-undang ini? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah. Sekarang ini kita dituduh lagi, makin hebat tuduhan. Pergi kampung, Skinjan, Sabah Benam, kawasan Kubu, Kuat Amno, Lulu Kini buat sementara waktu. Tolong jangan selama-lamanya, tolong. Saya minta tuan-tuan dan puan-puan malam ini yang hadir. Ibu-ibu, bapa-bapa, wak-wak, Mbak Yu, Nyarok, Rewang. Nyarok, Rewangi, minta tolong. Yang saban hari, hujung minggu balik kampung, Sabah Benam. Anak-anak yang kerja di Subang Jaya ini, tolong beritahu papa dan ibu papa. Tolong beritahu ayah, mak. Jangan lagi pangkal racing berkarat dah. Dah cukup dah. Boleh tak tidak? Boleh tolong? Kalau tuan-tuan boleh mulai hari ini bergerak dan kerja, semua tolong. InsyaAllah kita pertahankan Selangor dan kita pergi ke Putrajaya. InsyaAllah. Dan oleh kerana penceramah ramai malam ini, saya nak kopek sedikitlah. Kupas sedikit tentang Hal Toyo. Nengatan Sri Halil Ibrahim. Kenapa? Apa alasan kita kalau nak tukar kerajaan di Sri Sangor? Tak perlu. Sebab apa? Kerajaan baru 3 tahun. Kalau anak kita, anggap anak cili kita, umurnya 3 tahun, baru belajar melaku sikir, wae. Kalau anak yang 3 tahun, anak kita, 如果是我们的孩子三岁才学会走路罢了，对不对？你问韩阿佑要做妈妈了，他知道啊。三岁刚学会走路，我们明年各位的同胞才给我们3年罢了，所以应该继续给我们最少3届到5届做给成绩出来，让你们看，如果不好才换，对不对？Sekurang-ku yang kena bagi pakatan rakyat 3 hingga 5 penggal baru kita boleh tunjukkan kerja kita dengan kemai. Ha, macam mana? Kalau tak boleh, baru turunkan. Tuju ke tidak? Ini cara dia. Ini 3 tahun, UMNO dah tak sabar. Tak sabar. Sabar apa? Nak rampas. Sebab apa? Mereka rampas. Norma ni rampas Selangor ini. Kalau dia nak rampas, bukan kerana mempertahankan hak rakyat. Tidak. Jangan kena tipu lagi dah. Mereka rampas sebab kontraktor-kontraktor mereka, kawan-kawan mereka, kroni-kroni mereka, 3 tahun tak ada makan dah. Semua mau bankrupt. Selama ini mereka banyak makan, sekarang mau bankrupt. Maka dengan itu mereka terseksa. Cepat-cepat mau rampas Selangor. Itu cara mereka. Dan mereka turun pergi kampung-kampung. UMNO bagi tahu orang Melayu, tuan-tuan dan puan-puan, ojolo, jangan sokong pakatan. DAP sudah jadi kontrol menguasai negeri Selangor. PAS sudah diperkudakan oleh DAP. DAP sudah diperkudakan oleh PKR. PKR juga diperkudakan oleh PAS. Sama-sama berkuda. Pakatan semua jadi kuda. Yang jadi lembu UMNO Barisan Nasional, tuan-tuan. Ini dia. Di kampung-kampung, tiap-tiap hari. Di kampung-kampung, fitnah-fitnah. Tomahan-tomahan ini kat kampung. Hakikatnya, di Selangor kita tak ada bekerja macam itu. Kita hormat DAP dalam kerajaan Pakatan Rakyat bersama PKR, bersama PAS. Kita istiqamah dan kita menjunjung ya, Perlembagaan Malaysia. Perkara 153. Agama rasmi Islam, tiada kompromi. Itu kita tak ada masalah.
Tak ada masalah, mana ada masalah di EP, no problem. Iki wong Jawa Cina iki orangnya apa-apa masalah. Tapi dalam sidang DUN, saya dituduh komunis. Ini komunis. Kalau muka macam ini komunis, saya nak tanya kepada tuan-tuan, muka macam Tua Soleh itu apa? Masya Allah. Macam Tua Soleh itu, bukan komunis lagi, tak tahu apa lagi lah, itu macam apa? Aduh, tak tahu macam apa, saya nak sifat dia dah. Firaun lah. Macam Firaun. Tuan-tuan dan puan-puan, Islam, soal Islam kita tidak melekehkan. Kita hormat. Ramai majoriti kita Islam. Tetapi, apa yang saya nampak, UMNO cakap tak serupa bikin. Ngomong wae gawe ni orang. Saya bagi bukti dua lah ke sini. Sekolah agama rakyat di negeri Selangor. UMNO pergi kampung, kita perjuangkan Islam. Jangan bagi DAP naik, PKN naik, habis Islam. Habis Melayu, tiada Melayu di dunia lagi. Ha. Oh, orang kampung ada yang menggigi-gigi-gigi. Ha. Itu orang tua lah, umur 70 lah. Umur 70. Macam tuan-tuan, insyaAllah tak ada masalah. Semua lulus. Cobaan dan ujian. Dan mereka kata, mereka pertahankan agama. Tetapi, zaman Mahathir, zaman Her Toyol. Toyol, Toyol. Kawan saya, kawan dan lawan saya sepanjang zaman. Her Toyol, Bantan Menteri Besar. Mereka kata apa? Dalam semasa pemerintahan mereka, sekolah agama rakyat yang melahirkan insan yang bertakwa, pandai agama, berdisiplin. Tetapi sekolah agama ditutup dan tidak diberi bantuan di negeri Selangor dan di Malaysia. Itu hakikat. Setuju ke tidak? Adakah saya fitnah? Saya tidak mau fitnah. Sebab apa? Dalam Islam, fitnah itu lebih bahaya daripada membunuh. Saya tidak mau. Itu kerja UMNO, Parti Nasional. Sekolah agama dia tutup dan tak bagi peruntukan. Tetapi Pakatan Rakyat yang DAP dituduh komunis ini, anti Melayu ini, kita tak pegang tampuk pemerintahan kerajaan negeri bersama PAS, PKR. Seburat suara dalam mesuara Esko. Kita bagi peruntukan kepada sekolah Cina 4 juta. Sekolah rendah. Sekolah Tamil 4 juta. Persendirian 2 juta. Sekolah agama rakyat buat julung kali dalam sejarah. Sejak pemerintahan Pakatan Rakyat, kita bagi 6 juta satu tahun. Tak pernah UMNO buat. DAP sokong dua tangan. Tak ada masalah. Tapi macam mana zaman UMNO? Tak ada buat. Itulah zaman jahiliah. Itu satu. Cakap bela agama, dia hina agama. Itu satu. Yang kedua, saya nak tanya sebelum saya habis. Sebab ramai penceramah hebat Mas Abu ada kat sini. Abang Mat, Toko. Di Kelantan, semalam kuli dalam interview, kuli cakap, Tengku Lazari Hamzah, interview dengan TV Selangor. Dia cakap apa? Rakyat Kelantan berhak menikmati royalti minyak 5%. Ini termatuk dalam undang-undang Akta Petronas. Setuju atau tidak? Yang Kelantan ini 98% Melayu Islam. Setuju atau tidak, tuan-tuan? Jilantan Chow 98% hui jiao tu ma lai ren. Tetapi, si yu sui, meyok ke. Royalti 5% tidak dibagi. Sarawak, dia bagi. Sabah, dia bagi. Luar daripada perairan, di tengah laut, dia bagi. Kelantan, di tengah laut, tak bagi. Kenapa sesama Islam harus ditindak, dizalimi? Jangan kita bersekongkol dengan orang yang zalim, tuan-tuan dan puan-puan. Itu bukti yang kedua. Amar maruf nahi mungkar, menentang kezaliman, menegakkan keadilan. Tapi UMNO cakap tak serupa bikin. Itu dua. Yang ketiga, tiga. Sekarang kita tengok hulu hilir setiap hari ada lambang satu ini. Kalau bagi DAB satu ini DAB suka. Sebab apa? Kita kempen di Kuching kalau satu ini maksudnya apa? Bukan satu Malaysia. Bukan satu ini. Dulu, zaman-zaman dulu, 10 tahun yang lepas, sekarang pun ada orang-orang tua, orang Cina. Dia nak undi DAP, dia tak berani nak cakap. Dia meneng-meneng, wai. Orang wani ngomong. Tapi dia nak sokong DAP, roket, tapi dia diam. Apabila pergi pusat mengundi, kita kata, oh dia kata, diam. Dia takut. Mereka diugur, dia takut.
Kemudiannya, kalau ini satu ini kita suka. Mana yang Najib suka kita mesti satu, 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 satu. Roket, roket naik. Alhamdulillah, tak ada masalah. Kalau tafsiran satu ini, itu satu Malaysia ditaja oleh siapa? Apko worldwide. Aku wawai kita Malaysia orang pandai macam Ning ini cerdik pandai daripada University Kingston di England. Orang pandai ini tak boleh jadi konsultan kita kah, tuan-tuan dan puan-puan? Kenapa kita perlu belanja 77 juta angkat orang-orang siapa? Yonis. Orang-orang Yahudi. Buat apa? Buat aku worldwide. Tuan-tuan, saya tengok, baca dalam Al-Quran. Musuh nombor satu wahid, nombor wahid bagi umat Islam adalah orang Yahudi. Dulu kini lain selamanya saya tahu. Bunuh orang Palestin, lelakinya, perempuannya, siang hari Gaza dibom dan sebagainya. Tiap-tiap hari bunuh orang tak berdosa, dia bunuh Israel. Tapi Perdana Menteri yang kononnya satu ini satu bersekongkol dengan mereka. Bayar duit, duit kita, pembayar cukai tuan-tuan dan puan-puan di Kerana Jaya ini, di Subang Jaya ini, di Seri Setia ini, kita bayar cukai diambil. Bayar ke apa wawai? Umpama kita bekalkan bekalan peluru bom kepada apa Yahudi dan mereka bunuh saudara-saudara kita di Palestin, di Gaza. Setujukah kita tuan-tuan dan puan-puan? Kita tidak mahu kerja zalim macam itu tuan-tuan. Saya minta Najib, kalau kamu betul-betul bela Islam, bangsa dan negara, halau apa wawai keluar dari Malaysia. Jangan gunakan apa wawai ini. Boleh kita boleh? Kalau tak boleh, kita jatuhkan PNI akan datang. InsyaAllah. Mananya, saya dalam Dewan Negeri, saya bagi tahu ketua pembangkang yang baru ini, Dato' Satim Dimat, yang tak tahu berperanan sebagai pembangkang. Jadi kerajaan dah lama tak tahu jadi pembangkang. Tak geti. Saya bagi tahu UMNO cakap tak sumpah bikin. Kalau dalam Islam, kita boleh tafsir orang munafik ini ada tiga. Dalam hadis, apabila seseorang itu, seorang pemimpin itu bercakap, dia berdusta. Itu satu. Yang kedua, apabila seorang pemimpin itu bercakap, dia berjanji, dia mungkir janji. Dua. Yang ketiga, apabila seorang pemimpin itu diberi amanah, dia khianat amanah. Itu tiga-tiga. Dalam konteks ini, kita nampak UMNO penuh semua ada. Mana salah munafik dalam Dewan saya cakap dalam UMNO ini. Ha. Hipokrit. Tapi walau bagaimanapun tak apalah. Kawan-kawan UMNO, kita tak ada bergaduh dengan UMNO. Dengan pemimpin saja kita tak nak. Marilah kawan-kawan UMNO kalau malam ni kita dengar dan setuju, kembalilah kepada kebaikan. Ayo, sama-sama kita dukung perjuangan Pakatan Rakyat untuk rakyat. Dan sekian saja untuk malam ini. Saya harap tuan-tuan balik kerja kuat mulai malam ini. Boleh kata boleh? Lawan tetap. Lawan tetap. Lawan tetap. Terima kasih. Matur suwun. Sia-sia. Wanakam.